Okay, hari ni kita buat unboxing. Ini ialah dam ular yang kita dapat masa beli pre-order buku daripada Pemburu Makhluk Asing, dan ia hanya dapat semasa pre-order. Dan kita buka. Kita pre-order dan terhad saja pada tarikh tertentu. Saya pun tak pasti berapa tarikh dia. Jadi dia ada dua muka. Semua ni daripada watak-watak dalam siri adventure. Sebelah sini kita boleh nampak macam ada pengembaraan adventure dia. Kat sini ada watak-watak dia. Dan kita akan tengok dia punya pemilihan watak dia. Di sini ada Alex, Lulu, Jekyll, X. Tapi yang gambar sebelah sini adalah yang sebelah bawah ni, Adventure Terror Defender ataupun Pemburu Makhluk Asing nama dia. Jadi sini kita boleh nampak nama Remy, Shah, Jambo dan Lily. Sebelah belakang ni, dam ular ni, pula watak-watak yang sebelah atas. Sebelah atas ni kita boleh nampak Alex, Lulu, Jekyll dengan X. Senang je permainan dia. Kita punch out benda ni, iaitu watak-watak ni. Tapi kita tengok ada 4 je kan setiap tu. Sebab diberi bersama ni dia ada satu dadu. Ialah dam ular cuma ada dadu, perlu dadu dengan kita punya counter untuk gerak je. Ada dia punya standees ni. Bukan standees ni, stand dia untuk karakter tu. Kita sama ada gunting atau punch out. Saya pun tak pasti boleh tekan tak ni. Macam tak boleh, tapi kita boleh pakai pisau atau gunting. Kemudian kita pasangkan pada ni untuk kita jalankan di atas dam. Okey, itu saja untuk kali ini. Terima kasih.